Saya nak tanya apa Vedamurti. You tahu tak hati baik, nilai budi baik dengan orang Melayu? Berapa tahun you pernah campur dengan orang Melayu? You ada kawan karib orang Melayu tak? Kalau you tanya ke saya soalan, saya dah 32 tahun campur dengan orang Melayu. Saya bekas tentera, 32 years I'm servicing armed forces. Saya tahu baik, hati baik orang Melayu. Sikap orang Melayu ha, pola ansur memang cukup banyak lah. Orang Melayu ni sikap pola ansur memang dia ada. Kalau dia tak ada, tukar drama waktu yang sebelum merdeka, dia dah hantar naik kita kapal balik lah. Boleh kerana dia ada sikap pola ansur. Dia sebagai seorang Melayu dan mempunyai sifat kemelayuan ha, itulah dia. Dia kata mailah British bagi pun dia hantar pergi estate bagi cari makan. Itu pun ha, beda mukti yang awak tak bersyukur. Awak bila masa sebelum masa indrah, awak tubuhkan, awak huru-harakan negara, awak mengasut kaum India, benci kerajaan. Sekarang datang balik dengan kerajaan. Ibaratkan ha, macam ha, luda, luda dikenal balik muka you tau. Kalau you nak betul-betul nak bela ke nasib kaum India, tak payah menteri lah. Daripada luar, macam saya NGO, pengurusi, you boleh bantu. Tapi you mahu hati yang baik lah, hati yang ikhlas. Jangan ada kepentingan, jangan ada motif, you ambil jawatan ni, you terima jawatan menteri ni. Dan lagi satu lah, saya nasihat kat you, anda sebagai menteri, jangan bermusuhan dengan orang Melayu lah. You nak cari macam orang Melayu dalam ni dunia ni, sweat anda pasal you ingat. Untuk Vedamurti, saya nak nasihatkan, you buat benda baik, dapatlah benda yang baik. You tak sembahyang, you pergi kuil tak semestinya you sembahyang pun tak apa. You buat benda baik, you akan terima balasan yang baik daripada Tuhan lah. Itu nasihat saya. Lagi satu, kalau you nak, bila you dapat jawatan menteri, you jangan lupa sejarah you, asal usul you dari mana. Tapi saya nak cakap lah, kerajaan ni memang betul. Dan saya terima kasih kepada Tunku Abdul Rahman lah. Bagi kita baru estate. Macam tadi saya sebut tadi lah, semua kita dapat dengan estate ni. Kuil ada, sekolah ada, kedai body kita dia bagi. Lagi apa dia bagi? Taska. Anak-anak bini nak apa. Bila mak bapak nak pergi kerja, siapa nak jaga anak? Semua dia bagi. That means lah, sebelum merdeka, kerajaan dah jaga kebajikan kaum India. Tapi orang macam awak tuduh kerajaan. Memanglah manusia, siapa tak buat salah. Manusia bukan semua sempurna. Kita bukan Tuhan. Tuhan saja paling sempurna. Itu pun ada kaum India masuk DAP nak tikam. Baliklah ke pangkal jalan. Kalau nak pangkal jalan, datanglah cari saya.